Mudah-mudahan Allah berkati kehadiran kita, Allah rahmati kehadiran kita, malaikat doakan kehadiran kita pada kelas ini, dan mudah-mudahan kelas ini akan menjadikan kita menambah ilmu kita dan bukan akan menjadikan kita lebih tinggi daripada orang-orang yang tidak menuntut ilmu. Karena dengan di dalam Al-Quran dinyatakan orang yang berilmu itu dia tinggi beberapa derajat daripada orang-orang yang tidak berilmu. Jadi kehadiran ke majlis ilmu itu adalah satu yang sangat digalakkan oleh Allah dan memang ditunggu-tunggu oleh malaikat, ya. Okey, dan sebelumnya kita ikhlaskan, ya, kita niat kita ikhlaskan dan nak mencari reda daripada Allah SWT. Kerana di dalam hadis dinyatakan innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Sesungguhnya setiap sesuatu tu dengan niat dan dia akan memperolehi sesuai dengan apa yang diniatkan. Jadi kalau umpamanya yang dia niat untuk dapat berjumpa dengan kawan, itulah yang dapat. Tapi kalau dia nak berniat untuk menambah ilmunya dan juga dia berniat, kalau kita berniat untuk kita mendekatkan diri pada Allah dan mudah-mudahan ilmu itu boleh mendekatkan kita kepada Allah, maka insya-Allah kita akan dapat, ya. Dan kemudian kita beristighfar dulu supaya bersih hati kita daripada dosa-dosa. Dan dari pagi sudah solat mungkin ada dosa kita lagi, maka kita beristighfar. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Dan kemudian kita teruskan dengan selawat. Sallallahu ala Muhammad, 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 sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, dan mudah-mudahan selawat kita diterima oleh Allah dan Allah bagi ganjaran. Sebagaimana janjinya, siapa yang berselawat satu kali dia akan berselawat kepada orang itu sebanyak 10 kali. Jadi selawat Allah adalah rahmat dan kasih sayangnya untuk kita. Dan sekarang ini kita teruskan pelajaran kita, iaitu Hidayatus Salikin. Kita dah selesai membincangkan mengenai muqaddimah daripada muallif, ya, muqaddimah muallif, dan kita akan masuk kepada muqaddimah daripada buku. Muqaddimah maknanya pendahuluan. Di dalam muqaddimah muallif yang terakhir itu, muallif mengatakan rattabtuhu ala muqaddimah wa sab'atu abwab wa khatimah. Aku susun buku ini di atas ada muqaddimah, kemudian 7 bab dan juga penutup. Jadi sekarang kita akan masuk pada yang pertama, iaitu muqaddimahnya, yang telah disusun oleh muallif. Jadi apa isi muqaddimah? Muqaddimah maknanya pendahuluan, ya, pendahuluan. Ini muqaddimah dalam menyatakan ilmu yang memberi manfaat dan menyatakan kelebihannya. Ya, jadi muqaddimahnya menerangkan mengenai ilmu yang bermanfaat dan apa kelebihan daripada ilmu yang bermanfaat ini. Okey, jadi sebelumnya terlupa saya, kita kirimkan pahala kita belajar ini kepada ibu dan ayah kita, pada suami kita, pada
guru-guru kita dan juga kepada muallif ataupun dan muhaqqiq daripada buku yang berusaha untuk menerbitkan buku ini. Mudah-mudahan andai kata ada pahala kita, mereka pun mendapat sebagai sedekah jariah daripada mereka kepada kita. Okey, jadi kita teruskan. Jadi berkata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala dalam kitab Bidayatul Hidayah, sumber ataupun asal daripada buku ini adalah Bidayatul Hidayah, iaitu ringkasan daripada Ihya Ulumuddin. Apa kata Imam Al-Ghazali yang menyatakan ilmu yang memberi manfaat. Ini sudah ada kita bincang dulu, tapi boleh sebaiknya kita bincangkan balik supaya kita betul-betul faham apa sebenarnya ilmu yang memberi manfaat. Wal ilmun nafi' ma yazidu fi khaufika minallahi ta'ala. Dan ilmu yang beri manfaat itu adalah ma yazidu, sesuatu yang menambah, fi khaufika, rasa takut engkau minallahi ta'ala, terhadap Allah Ta'ala. Jadi ilmu yang boleh menambah rasa takut kita kepada Allah, rasa takut kita melanggar larangannya ataupun tidak membuat suruhannya. Ada rasa takut itu, dengan ada ilmu itu kita takut untuk membuat pantang larang daripada Allah Ta'ala, maka itu adalah ilmunya ilmu memberi manfaat. Itu satu ciri-cirinya. Ciri yang kedua daripada ilmu manfaat itu adalah wa yazidu fi basiratika bi uyubi nafsik. Dan ilmu yang boleh menambah penglihatan engkau, penglihatan kita, penilikan kita, bi uyubi nafsik, untuk tentang aib diri kita. Jadi dengan ada ilmu tu boleh kita tahu di mana kekurangan kita, ya. Ilmu yang boleh kita tahu di mana kekurangan kita, di mana kesilapan kita, apa benda-benda yang boleh menjadikan kita tak betul. Jadi kalau ada ilmu itu boleh menyelidik ataupun boleh mengetahui di mana kekurangan kita, maka ilmu itu adalah ilmu bermanfaat. Kita bagi contoh lah, kita bagi contoh mengenai solat. Umpamanya kita belajar ilmu solat fardu ain, mengenai solat. Di dalam solat kita kadang-kadang ada buat sesuatu yang rasanya tidak ada mengikut tuntunan Nabi. Kemudian kita belajar salat sempurna berdasarkan kepada tuntunan Nabi macam ini, maka kita tahu, oh saya silap dari segi ini. Silap dari segi ini. Jadi dengan adanya ilmu kita belajar tu, kita tahu di mana kesilapan kita. Tetapi kalau ilmu itu menjadikan kita menjadi bertambah merasa diri kita betul sahaja, tu tak bermanfaat dah tu. Dia je yang betul. Ni tak betul ni. Kalau ada ustaz cakap macam tu, tak betul tu ustaz tu cakap. Itu bagi dia ilmu tu tak menjadi ilmu yang bermanfaat, ya. Kalau dia tidak boleh menjadikan dia merasakan di mana keaib dia ataupun kekurangan dia. Karena kita tahu bahawa setiap manusia ni tak ada yang sempurna. Jadi walaupun dia rasakan diri dia sempurna, tapi sebenarnya manusia tak ada yang sempurna. Ya, manusia tu mesti ada kekurangan. Kemudian ciri yang ketiganya, wa yazidu fi ma'rifatika bi ibadati rabbika azza wa jalla. Dan ilmu yang boleh menambah pengetahuan engkau tentang ibadah kepada Tuhan engkau. Macam mana cara beribadah yang betul, mana cara ibadah yang sempurna. Kalau puasa tu macam mana? Kita bagilah contoh. Puasa tu macam mana? Apakah kita cukup hanya dengan menahan makan dan minum sahaja? Tidak kita jaga mulut kita. Jadi kalau kita belajar, ada yang menyatakan dalam ilmu itu bahawanya kita puasa itu kita mesti jaga juga akhlak dan mulut kita yang daripada perkara yang merosakkan puasa. Ataupun umpamanya kita berpuasa, kemudian kita makan, kita tak ingat puasa, kita makan. Jadi kita tahu kalau makan bermakna batallah puasa. Kemudian kita belajar ilmu bahawa kalau makan tidak sengaja, ya, kerana terlupa, maka tidak batal puasa walaupun dah kenyang perut. Jadi bertambah pengetahuan kita mengenai ibadah. Maka pengetahuan yang boleh menambah cara yang terbaik kita dalam beribadah itu adalah ilmu yang bermanfaat, ya.
Kemudian ciri yang keempat daripada ilmu yang manfaat itu adalah wa yuqallilu min raghbatika fid dunya. Ilmu yang boleh mengurangkan keinginan engkau cinta dunia. Yang boleh mengurangkan keinginan terhadap cinta kepada dunia, lebih mementingkan akhirat. Umpamanya lah, kita sekarang ni ada duit. Duit tu kita nak beli, adalah sesuatu yang kita teringin nak beli. Kemudian ada orang minta derma. Sekarang kalau umpamanya kita ikutkan nafsu, kita takkan bagi orang tu derma. Tetapi dengan adanya ilmu kita, bahwasanya kita bersedekah akan diganti nanti oleh Allah, sedekah kita itu berkali ganda, sekurang-kurangnya 10 kali ganda daripada yang kita sedekahkan. Maka dengan rasa reda dan senang hati, kita bagikanlah duit yang kita perlu tadi kepada orang yang minta derma tadi. Jadi dengan adanya ilmu kita yang mengetahui bahawa sedekah itu akan diganti oleh Allah, maka ilmu itu adalah ilmu yang bermanfaat, menjadi mengurangkan keinginan kita kepada dunia dan kita berharap akhirat kita. Kita lebih pentingkan tabung mengenai akhirat kita. Umpamalah, itu contoh dibagi. Kemudian wa yaftahu bi basirataka bi afati amalika hatta tahtariza minha, dan membukakan basirah tu maknanya penghayatan kita, penglihatan dengan cara mendalam. Itu yang basirah ya, dengan sesuatu yang tinggal satu, yang kelima tinggal ya, yang keempat baru tadi. Wa yazidu fi raghbatika fil akhirah, dan menambah keinginan engkau untuk menambahkan persediaan untuk akhirat. Jadi dengan ada ilmu tu, kita rasakan boleh menambah, kita teringin, sangat suka nak menambah persediaan kita untuk akhirat. Dan saya ini dah terasa bagi saya ni, hasil daripada pelajaran-pelajaran kita dah terasa di saya. Sebabnya bila umpamanya saya letakkan minta derma lah apa semua, cepat-cepat orang membagi derma tu sekali. Jadi maknanya dia sudah berusaha untuk menambah tabungan akhirat dia. Dia berusaha untuk menambah tabung akhirat dia. Jadi itu ilmu tu maknanya bermanfaat kepada diri dia. Dia berusaha, ada raghbahnya, ada keinginannya untuk menambahkan persediaan dia di akhirat. Okey, kemudian yang keenam, ciri ilmu bermanfaat yang keenam, yaftahu basirataka bi afati amalika hatta tahtariza minha, yang membukakan basirah engkau, penghayatan engkau, pengetahuan engkau, penglihatan engkau terhadap afati amalik, yang boleh menghilangkan, meluputkan, yang boleh merosakkan atau memadamkan amalan engkau, hingga engkau berusaha untuk menghindari daripadanya. Jadi kita dah beramal dah. Tadi ilmu yang boleh menyuruh kita untuk beramal akhirat. Sekarang kita dah beramal dah. Kita dah belajar ilmu fikih, beramal dah. Bertauhid sudah. Kita belajar ilmu yang lain. Kita dah beramal dengan ilmu tu. Tapi kalau kita tak belajar mengenai apa-apa benda yang boleh membatalkan ilmu kita, boleh jadi amalan kita membatalkan amalan kita. Boleh jadi amalan yang kita sudah buat tu boleh terbatal, ya? Boleh terbatal. Jadi kita belajar apa benda-benda yang boleh membatalkan amalan-amalan kita. Kita bagi contohlah, riya, umpamalah riya. Riya itu adalah membatalkan amalan kita. Kita berbuat sebaik-baiknya tetapi dengan niat nak menunjuk pada orang, maka batallah amalan kita, tak ada pahala dia. Jadi dengan mengetahui apa itu riya, macam mana nak mengubat dia, maka dengan sendirinya boleh kita berusaha untuk membebaskan diri daripada riya tersebut, ya. Itu sebagai contohlah. Nanti kita akan belajar mengenai itu. Jadi ilmu yang boleh membukakan pandangan kita, apa benda yang boleh merosakkan ataupun meluputkan amalan kita, apa lagi yang boleh membatalkan amalan kita. Di samping riya,
Satu lagi yang boleh menjadikan kita yang paling sangat tidak disukai oleh Allah adalah sombong. Adalah sombong. Nanti kita akan belajar juga itu sombong tu. Jadi sombong ini, walaupun kita seorang ahli ibadah kah, kita seorang dermawan kah, kita banyaklah pasal agama ni banyak kita buat. Kita beramal ikut cara agama, tapi ada satu sifat di kita rasa diri kita lebih daripada orang. Hingga kita hinakan orang. Situ tak pandai sembahyangnya tak betul. Kita hinakan orang, kita lecehkan orang. Maka dengan adanya sifat sombong tu di diri kita, maka haramlah bagi kita untuk mendekati surga. Membaunya pun haram. Membaui surga pun, jangankan masuk dalam surga, membaui surga tu pun haram bagi kita, ya. Kalau umpamanya kita ada sifat sombong. Jadi dengan kita belajar ilmu yang fa'al tu boleh mengetahui apa benda yang boleh membatalkan amalan kita. Dan kemudian wa yutli'uka ala makaidis syaitan wa ghururih, dan yang boleh mentelaahkan engkau, yang boleh menyelidiki. Engkau boleh mentelaah atau menyelidiki ataupun dapat menyatakan apa makaid daripada setan, iaitu apa dia tipu daya setan, ya. Tipu daya setan yang boleh merosakkan yang menipu kita. Kita tahu ini tipu daya setan. Kita bagilah contoh tipu daya setan. Umpamanya kita nak berderma, tapi kata setan apa kata setan? Mula terfikir nak derma. Saya nak derma lah, nak buat masuk dalam tabung lah, dalam RM50 umpamanya. Kata setan mengatakan RM50 kau nak bagi, duit kau ada berapa lagi? Cucu kau nak dibagi duit kah? Ini tak dibagi kah? Ini tak dibagi kah? Jadi dibaginya satu tipu daya bahawa kau perlukan duit yang lain daripada menderma tadi. Maka akhirnya kita katakan tak payahlah RM50, bagi RM10 je lah, cukuplah tu. Jadi itu tipu daya setan. Setan menjanjikan kefakiran, sedangkan Allah menjanjikan kekayaan dan maghfirah. Kalau kita dermakan segitu, Allah akan tambah, Allah akan cukupkan. Bila kita perlu, teringin nak bagi anak cucu kita, insya-Allah akan ada duit tu. Jadi itu ciri-cirinya. Jadi Ustazah ulang semula cirinya secara ringkas. Satu adalah ilmu yang boleh menambah rasa takut kepada Allah. Yang kedua, ilmu yang boleh kita dapat mengetahui aib diri kita sendiri, apa kekurangan kita. Dan yang ketiga, yang boleh kita mengetahui untuk menambah keinginan kita kepada ibadah, ya. Nak tahu muka surat 5 sayang. Muka surat 5 mukaddimah tu. Muka surat 5 dia punya yang terjemahannya daripada muka surat 6. Yang bahasa Arabnya muka surat 5. Jadi Ustazah baca bahasa Arab dan terjemahannya langsung, ya. Dan boleh ditengok terjemahannya. Jadi kemudian ilmu yang boleh menambah pengetahuan tentang cara beribadah yang betul, kemudian yang mengurangkan keinginan untuk dunia, yang menambah keinginan untuk menambah persediaan akhirat, dan membuka pandangan mata, pandangan hati terhadap apa perkara yang boleh membatalkan amal kita. Dan yang terakhir, kita tahu itu tipu daya daripada syaitan, ya. Tipu daya daripada syaitan. Saya ingat mengenai tipu daya syaitan ni. Ada baru-baru ni saya dengar orang yang koma masa COVID. Dia dapat COVID, kemudian dia koma. Yang di dalam, biasanya kita ada dengar-dengar daripada ustaz, bila kita dalam keadaan sakarat maut tu akan datang ibu kita, bapa kita, ustaz kita yang menyuruh kita murtad daripada agama Islam, ya. Karena itu tu sebenarnya bukan ibu, tapi syaitan yang berupa ibu kita, ya. Jadi orang tadi, tak saya siapalah namanya pun saya tak ingat, dia ni koma. Di dalam koma memang dia ada menengok macam mana azab neraka. Tertengok dia, ya. Tengoknya macam mana orang diazab di neraka, macam mana dikubur orang dia apa kan. Dan kemudian dalam koma tu datang ibu dia. Ibunya datang,
mengatakan kau katanya tidak lama lagi mungkin kau akan ikut sama dengan aku pagi tu, pergi menemui pencipta, kata dia. Tapi ketahuilah aku sekarang menyesal sangatlah bahawa aku mati dalam keadaan Islam, katanya. Maka sekarang kau murtadlah, engkau keluarlah engkau daripada Islam. Agama terbaik adalah agama Yahudi, kata dia. Kata ibu dia, datang bapa dia, agama yang terbaik adalah agama Nasrani, kata dia. Yang dia ni, alhamdulillah dia cakap, katanya la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu je dicakapnya terus, la ilaha illallah. Walaupun ibunya mengajar macam tu, bapa ni mengajar macam tu, dia ucap la ilaha illallah. Sampai orang yang menjaga dia ketika tu, kenapa dia mulutnya bergerak la ilaha illallah sedangkan dia koma. Terdengar tu macam suara dia cakap la ilaha illallah. Jadi godaan-godaan tipu daya syaitan tu memang ada. Memang selalu dia nak menyesatkan kita. Sejak daripada kecil kita sudah diajarkannya untuk sesat sampai kita menghembuskan nafas kita yang terakhir. Itulah tipu daya syaitan, ya. Jadi kita jangan leka, jangan kita sampai tertipu daripada tipu dayanya. Okey, kemudian kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, wa hadzal fannu min ilmin nafi'. Dan fan itu pelajaran kita ini, pelajaran hidayatus salikin yang berasal daripada bidayatul hidayah ini adalah termasuk kepada ilmu yang memberi manfaat, katanya. Jadi buku ini adalah buku ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang tersebut di dalam kitab Bidayatul Hidayah. Kitab Bidayatul Hidayah itu ringkasan daripada Ihya Ulumuddin. Ini ialah ilmu yang memberi manfaat seperti yang hamba sebutkan dalam kitab ini. Hamba ni maksudnya yang yang mentahqiq buku ini, ya, yang paling bangi. Itu Ahmad Fahmi, Abdul Samad, ya. Abdul Samad. Demikian lagi ilmu yang bermanfaat itu disebut dalam kitab Minhajul Abidin. Minhaj maknanya tujuan, ya. Arah tuju daripada abidin adalah orang yang beribadah. Ini nama buku, ya. Minhajul Abidin itu karangan daripada Imam Ghazali juga, karangan Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Kemudian kitab Ihya Ulumuddin, kehidupan ilmu agama. Kitab karangan daripada Al-Ghazali juga. Kitab Al-Arba'in fi Usuluddin, 40 hadis tentang Usuluddin. Kitab Mukhtasar Ihya Ulumuddin. Itu nama-nama kitab yang dikarang oleh Imam Al-Ghazali. Ilmu tasawuf itu ialah ilmu yang memberi manfaat di dunia dan di akhirat. Ilmu tasawuf ini, ilmu tasawuf maknanya mensucikan diri, ilmu yang bermanfaat di dunia dan di akhirat. Di dunia bagaimana manfaatnya? Karena dengan ilmu tasawuf ini kita berusaha untuk menjadi orang yang terbaik, mempunyai hati yang bersih. Kemudian dengan ilmu tasawuf ini juga kita mengetahui apa jalan-jalan yang patut kita buat untuk mencari reda Allah. Kalau Allah reda pada kita, hati kita akan jadi tenang, kita akan berada dalam kebahagiaan, ya. Jadi bermanfaat di dunia. Kalau kita tidak berada dalam keredaan Allah, boleh jadi sikit je masalah, kita sudah mulai gelabah umpamanya, kan. Tapi dengan belajar dengan ilmu tasawuf ini, maka kita sifat-sifat yang tak baik itu insya-Allah akan boleh kita hindari. Okey, kemudian ilmu tasawuf itu ialah ilmu yang manfaat di dunia dan di akhirat. Karena itulah kata Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani rahimallahu taala dalam kitab Al-Yawaqit wal Jawahir, iaitu permata dan permata, ia ada nakal, iaitu dipindahkan daripada Imam Al-Ghazali rahimahullah taala di Ihya Ulumuddin. Ia dinakal pula daripada setengah al-arifin, orang-orang yang arif. Apa katanya yang kata daripada Imam Ghazali yang dia nakal tu adalah man lam yakul lahu nasibun min ilmil qaum yukhafu alaihi su'ul khatimah. Man lam yakun, sesiapa yang tiadalah baginya nasibun, satu bahagian daripada ilmu qaum, maknanya ilmu tasawuf ini, yukhafu, dia akan ditakuti,
alaihi su'ul khatimah. Dia akan berada di dalam su'ul khatimah, mati yang buruk. Jadi kalau ndak ada ilmu tasawuf, yang ada ilmu kita, ilmu fikih ada, ilmu tauhid ada, tapi ilmu tasawuf tidak ada, ditakuti kita mati dalam su'ul khatimah. Kerana boleh jadi hati kita tak baik, hati kita tak baik, asyik dengan dengki dengan orang sahaja umpamanya. Walaupun kita dah banyak buat amal, kita dah buat macam-macam, tetapi kalau hati kita dengki je dengan orang, sampai mati nanti pun mungkin tak dapat kita nak menjadi husnul khatimah, mungkin kita akan menjadi su'ul khatimah. Jadi kalau ndak ada kita ilmu mengenai tasawuf sedikit atau banyaknya, maka ditakuti, dikhawatiri kita akan mati dalam su'ul khatimah, iaitu kesudahan yang buruk, kesudahan yang buruk. Dan kemudian kata Syekh Abu Hasan As-Sazili rahimallahu taala, ini mengenai ilmu tasawuf dia juga, man lam yataghalghal fi hadhil ulum, yakni ulumis sufiyah, mata musirran alal kabair wa huwa la ya'lam. Siapa yang tidak masuk lagi, tidak mahir atau tidak mendalami ilmu tasawuf, fi hadhil ilmu, dalam ilmu ini, yakni ulumus sufiyah, iaitu ilmu pembersihan diri, mata, kemudian dia mati, dia tak mendalami, dia tak mempelajari lagi ilmu mengenai pembersihan jiwa, kemudian dia sudah mati sebelum mempelajari tadi, musirran alal kabair, berkemungkinan dia mati berkekalan dalam dosa besar. Musirran tu berkekalan, alal kabair berada dalam dosa besar, wa huwa la ya'lam, sedangkan dia sendiri tak tahu. Dia tak tahu dia melakukan dosa besar. Dia mati dia sebelum mempelajari ilmu tasawuf. Jadi dengan belajar ilmu tasawuf, kita tahu macam mana nak bersihkan diri kita, nak menjauhkan benda-benda daripada dosa-dosa. Jadi kita bagilah contoh umpamanya kan, orang yang mati dalam dosa besar sedang dia tak tahu. Umpamanya orang yang tidak tutup aurat, tidak tutup aurat. Dia katakan dia beramal, tapi dia tidak tutup aurat dengan sempurna. Tahu-tahu dia meninggal, dia sangka dia dah betul dah, dia dah pakai tudung dah, dia dah pakai baju dah, tapi cara pakai bajunya tu tidak ikut syar'i, tidak ikut syariat. Maka kemudian dia meninggal, jadi dia meninggal sentiasa dalam dosa. Hari-hari dia berada dalam dosa. Kalau dosa kecil berkekalan dalam membuat dosa kecil, maka sudah menjadi dosa besar. Ataupun dia mengumpat, dia mengatakan orang, dia memfitnah, itu dosa besar. Kalau dia tidak pelajari mengenai dosa mengumpat, dosa fitnah, dia akan sentiasa buat, sedangkan dia berada, kemudian dia mati dalam dosa besar. Dia tidak tahu bahawa dia sedang melakukan dosa, dia tidak tahu melakukan maksiat. Itu ya. Jadi itu ditakuti, kata dia, bahawa dia mati dalam keadaan membuat dosa besar, sedangkan dia tidak tahu bahawa dia berdosa. Dan kata Syekh lagi, maaf ya, gaduh pula apa kata. Dan kata Syekh Ibnu Abbad rahimahullah ta'ala dalam syarah Al-Hikam, buku Hikam ni belajar dengan Ustaz Nasir ya, Imam Ibnu At-Ta'illah rahimahullah ta'ala, wa hadhil ulum hiya allati yanbaghi lil insan an yastaghriqa fiha umrahu at-tawil wa la yaqa'u minha bikasirin wala qalil. Wa hadhil ulum, dan ilmu ini, iaitu ilmu tasawuf ini, allati hiya allati, dia adalah yang bagi, yang patut, lil insan, untuk manusia, an yastaghriqa fiha, untuk mendalaminya. Kalau di sini dicakapnya dalamnya akan umurnya yang lanjut pada menuntutnya, jangan memadai daripadanya. Kadang bahasa terjemahan ni kita tak dapat dipahami kan, bahasa apa tu. Jadi itu saya pakai dengan bahasa kita yang boleh faham.
Tapi dasarnya sudah ada terjemahannya. Jadi kalau dah dengar dua-dua, insya-Allah nanti boleh kita faham. Jadi ayastaghriqa fiha, bahwa dia benamkan umurnya at-tawil yang panjang, wala yaqna'u, tak cukup baginya, tak cukup qanaah dia, tak cukup dengan bikasirin, banyak ke apalagi sedikit, wala biqalil, tahu sikit je tak cukup, ya. Kata Ibnu Athaillah, tidak cukup kita tahu sedikit sahaja mengenai ilmu tasawuf ini. Kita kena kaji dengan mendalam, ya. Kaji mendalam, ya, betul-betul kita tahu. Tapi jangan sampai kita tersesat pula. Jadi di samping kita belajar ilmu tasawuf, kita kena belajar ilmu akidah. Kita kena belajar ilmu fikih, ya. Kena belajar ilmu fikih. Karena kalau kita belajar ilmu tasawuf saja tak boleh. Boleh kita menjadi sesat. Sebagai contohlah, ya. Kalau tidak belajar ilmu fikih, tapi dia belajar tasawuf saja, dibenamkan dirinya dalam tasawuf tanpa belajar ilmu fikih. Umpamanya dalam ilmu tasawuf kita disuruh kalau ikut tarikat-tarikatnya lah, umpamanya kita disuruh berzikir sekian ribu kali, umpamalah sekian ribu kali. Jadi kerana nak mencukupkan zikir tadi, tak terbuat salat fardu. Kononnya kita nak bersihkan diri kita, tetapi kita tertinggal kewajipan. Ada orang ahli tasawuf ini, dia tak pergi solat Jumaat kerana zikir Jumaatnya tak cukup lagi. Tapi mana yang fardu? Jadi belajar fikih, belajar yang fardu, apa yang fardu dan apa yang sunat. Jadi tidak boleh belajar ilmu tasawuf saja tanpa belajar ilmu. Ini di sini ada, dalam buku ini ada 3 kata dia yang perlu kita pelajari itu. Kemudian ilmu yang ilmu tauhid atau ilmu usuluddin, itu kita perlu tahu. Itu yang kita ajar di sini dalam pelajaran kita. Kita belajar ilmu akidah, kita belajar salat sempurna, ilmu fikih kita yang kita belajar sekarang, dan kemudian kita belajar dengan Hidayatul Salikin dan juga Penawar Hati. Itu termasuklah tu. Dua-dua tu hampir sama juga. Jadi belajar ilmu akidah. Kadang-kadang kita dengan ada ilmu tasawuf, ada istilah-istilah dia, umpamanya kalau kita sudah tiba di makam yang tinggi maka tak perlu lagi solat. Ada yang mengatakan macam tu. Kita dah bersatu dengan Allah katanya. Mana boleh kita bersatu dengan Allah? Mana ada boleh kita bersatu dengan Allah. Jadi kena belajar ilmu tauhid yang betul, kena belajar fikih yang betul, baru belajar di samping itu belajar ilmu tasawuf. Okay. Dan kemudian seyogianya bagi orang yang hendak kemenangan di dunia dan akhirat itu, ya, bahawa dihabiskannya umurnya itu di dalam mengkaji ilmu tasawuf, sama ada yang fardu ain ataupun yang mengaji ilmu ataupun yang fardu kifayah, dan dalam mengamalkan akan ia dan mengerjakan ia dan mentalaahkan ia. Mentalaah itu artinya menyelidik, mengkaji, ya, mengurai. Itu mentalaah lah. Kerana tiap-tiap daripada membanyakkan mengetahui ilmu tasawuf itu, maka banyak takutnya kepada Allah. Dan yang lain daripada ilmu ini tidak dituntut membanyakkannya, ia melainkan sekadar fardu ain jua. Jadi kalau belajar ilmu fikih, kita belajar bagaimana sempurna segala sesuatu. Itulah sampai sempurna. Tapi kalau ilmu tasawuf itu makin mendalam, makin tambah takut kita. Kalau kita belajar ilmu fikih, bagaimana kita boleh mengerjakan sesuatu itu supaya sah dari segi syariat, supaya tidak batal. Jadi kita pelajari ilmu fikih yang fardu ainnya, yang fardu kifayahnya, kata dia. Dan kemudian ilmu tasawuf ini kena diperdalam supaya bertambah takut kita kepada Allah. Karena kalau di dalam fikih tidak ada dinyatakan yakhsha rabbahum bil ghaib, tak ada, ya. Takut kepada Tuhan dalam keadaan ghaib tu tak ada. Tak ada di dalam fikih, tetapi ada di dalam ilmu tasawuf, ada di dalam tafsir. Okey. Dan kata Sayyid Abdul Qadir Al-Idrus rahimahullah taala, jadi semuanya dah rahimahullah ni maknanya orang-orang yang dahulu yang sudah meninggal, ya. Jadi kita dapat ilmu dia.
Dalam kitabnya Ad-Durrus Samin, iaitu pelajaran yang ke-8, ketahui olehmu bahwasanya segala ilmu yang fardu ain yang dituntut akan dia itu ada 3 perkara. Jadi ada ilmu fardu ain 3 yang mesti kita pelajari di dalam hidup kita. Fardu ain, ya. Setiap orang mesti mempelajarinya. Tak cukup ibu saya sudah ulama, bapa saya sudah ulama, ibu saya sudah alim, saya tak belajar, tak apa, tak boleh. Fardu ain, setiap diri. Apa dia ilmu fardu ain itu? Iaitu satu, ilmu tauhid, dan dinamakan dia dengan ilmu usuluddin. Ilmu tauhid, ilmu mengesahkan Allah. Ilmu mengesahkan Allah tu hukumnya adalah wajib dipelajari oleh setiap orang. Kalau tak belajar setiap orang, takut-takut kita jadi syirik. Takut-takut kita beramal dengan khurafat. Jadi kena belajar mengenai tauhid keesaan Allah, iaitu usuluddin. Nanti insya-Allah kita akan teruskan ilmu akidah. Tapi ilmu akidah dia memang agak berat sikit lah. Berat sikit, tapi ialah kita mesti belajar. Kita yang perlunya keyakinan kita itu adalah secara ringkas, ya. Mengetahui jangan sampai kita jatuh pada syirik, itu tujuannya. Dan yang kedua, ilmu syarak atau syariat, dan dinamakan akan dia dengan ilmu fiqh. Ilmu fikih, ilmu fikih, ilmu syariat, peraturan-peraturan agama. Ilmu syariat itu adalah ilmu peraturan agama. Daripada segi ibadahnya, muamalahnya, itu fikih juga, munakahahnya, kemudian apunya lagi, baik apanya, jual belinya, kemudian cara sewa menyewanya, banyaklah. Ilmu fikih itu ilmu peraturan-peraturan di dalam agama, ya, mengikut dalam agama, itu ilmu fikih kita. Tapi yang biasa kita pelajari ilmu fikih kita ilmu ibadah saja, tapi sebenarnya bukan ibadah saja, muamalah itu ilmu fikih juga, ya. Dan ibadah kita biasanya kita belajar ilmu fikih kita, solat, puasa, zakat, haji. Itu yang kita pelajari biasanya lah. Tapi kalau mengenai ilmu muamalah kurang kita pelajari. Jadi nanti kita akan pelajari, perlu kita belajar mengenai muamalah, bagaimana jual beli yang betul, bagaimana cara menggaji orang yang betul, bagaimana dengan jual beli, pinjam meminjam. Ini kadang-kadang kita terkena dengan pinjam meminjam. Di dalam Islam ada kalau meminjam macam mana caranya. Jadi ada dalam ilmu fikih, ya. Jadi ilmu fikih itu ada ilmu ibadah, bagian ibadah, dan ada juga bagian muamalah. Ada pernikahan juga, jenayah juga, itu ilmu fikih. Itu ada yang fardu ain, ada yang fardu kifayah. Okay. Kemudian yang ketiga, ilmu batin, dan dinamakan ia dengan ilmu tasawuf. Artinya ilmu batin ni adalah ilmu yang membersihkan jiwa. Bukan ilmu kebatinan, tidak, tapi ilmu membersihkan jiwa. Adapun kadar fardu ain pada ilmu tauhid itu, ilmu tauhid yang di atas akidah tu, fardu ainnya ialah maka iaitu ia mengenal kadar yang mengetahui dia akan zat Allah. Di mana dia tahu mengenai zat Allah, dia tahu mengenai sifat-sifat yang sempurna bagi Allah. Sifat salbiah apa? Nanti kita belajar, ya, apa itu sifat salbiah, apa itu sifat zatiyah, apa itu sifat subutiyah. Sekurang-kurangnya kita belajar secara ringkas. Kita mesti mengetahui bahwa Allah tu memang ada. Dia sempurna. Apa buktinya? Mesti kita tahu buktinya. Bukti kalau ayatnya, kalau Allah itu ada, qul huwallahu ahad pun boleh. Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Itulah banyak tu sifat Allah juga ada di sana. Dan kemudian apa bukti yang dalil akalnya, yang boleh terima akal? Adanya kita karena ada Allah lah. Kalau tak ada Allah, mana kita ada? Jadi itu dah dapat secara ringkas. Sekurang-kurangnya itu, ya. Sekurang-kurangnya, ya. Baik secara ijmal, kata dia, secara ringkasnya, dengan kira-kira mengesahkan akan imannya. Kemudian iaitu mengenal perkara yang wajib bagi Allah dan yang mustahil, iaitu sifat 20, ya. Nanti kita belajar sifat 20. Yang demikian itu
Kemudian 20 pula sifat yang mustahil yang kita belajar. Dan bagi segala rasul begitu juga, 4 sifat wajib bagi rasul, 4 sifat mustahil, dan 1 yang harus bagi rasul dan 1 harus bagi Allah. Jadi 50 jadinya yang perlu kita pelajari secara ringkas paling kurang. Dan mengenal yang lebih daripada demikian itu ialah fardu kifayah. Kalau nak belajar dengan cara huraiannya, detailnya, itu kifayah ya. Yang fardu ainnya secara ringkas. Adapun fardu ain bagi ilmu syarak itu ialah mengenal kadar yang mengetahui dengan dia segala fardu taharah. Kitab taharah, kitab bersuci. Kemudian fardu salat, fardu puasa. Kemudian yang membatalkannya kemudian fardu haji, fardu zakat dan segala yang membatalkannya. Kalau lebih tu fardu kifayah. Yang lebih tu fardu kifayah. Ilmu mengenai perdagangan, mengenai jual beli tu fardu kifayah lah. Tetapi kalau yang mengenai ibadah ni itu fardu ain. Adapun kadar fardu ain pada ilmu batin iaitu ilmu tasawuf, maka iaitu mengetahui barang yang sejahtera dengan ia segala amal yang zahir daripada fasad. Artinya selamat amalan zahir kita daripada rosak. Itu kadar yang paling paling ringkasnya. Selamat amalan zahir kita daripada fasad. Fasad tu maknanya rosak. Dan selamat daripada yang membatalkan pahalanya. Macam mana supaya amalan tu diterima oleh Allah? Kita bagi contoh ya. Dia tidak fasad. Kita berbuat ikhlas kerana Allah. Itu contohlah daripada ilmu tasawufnya. Yang boleh menyelamatkan amalan kita adalah ikhlas kerana Allah. Tetapi kalau ada kerana yang lain, amal tu akan jadi rosak. Itu contohlah. Dan kemudian itu amalan yang zahir. Kemudian dan sejahtera daripada yang membatalkan pahalanya. Sekarang dia dah sempurna, dah kita buat. Kemudian ada lagi benda-benda yang boleh membatalkan pahala yang sudah ada itu. Jadi sekarang ni kita belajar ilmu tasawuf itu, amalan ni tidak rosak dan juga pahalanya tidak akan terbatal. Pahalanya tidak akan terbatal. Bagi contohlah terbatalnya pahala tadi. Kita bagi contoh. Kita dah bersedekah, kemudian kita ungkit. Kita bagi contoh, orang kita dah sedekah dengan orang, kemudian orang tu dalam terdesak datang, dia minta tolong lagi dengan kita. Kemudian kita katakan, kau je hari itu ku dah tolong dah. Dah kita ungkit dah, maka terbatallah sedekah kita yang dulu. Karena dalam ayat dinyatakan, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adza. Jangan engkau wahai orang-orang yang beriman, jangan engkau batalkan pahala sedekah kamu dengan mani, iaitu dengan cara mengungkit-ungkit, wal adza, dan menyakiti orang yang diberikan sedekah tadi. Jadi kalau kita ungkit-ungkit, kita sebut-sebut apa sedekah kita itu, maka dia boleh jadi terbatal. Jadi ilmu tasawuf ini menjadikan kita selamat daripada amalan terbatalnya amalan kita tadi ya. Apabila umpamanya di sini dia bagi seperti bahawa seorang apabila solat ia serta riak, ujub, sum'ah ataupun barang sebagainya, maka membatalkan ia akan pahala solatnya. Sum'ah tu lain, dia sebut-sebut. Kalau sum'ah tu dia perdengarkan dengan orang ibadah dia tu, itu sum'ah. Kalau ujub tu dia rasa bangga. Memang hebatlah saya. Hari ni dapat saya solat 20 rakaat. Umpamalah. Solat tahajud dapat 8. Solat taubah dapat sekian. Dari 20 rakaat. Memang hebat saya. Tapi saya tengok suami saya tak bangun-bangun dia. Dia solat pun cuma 2 rakaat aja. Jadi itu ujub tu. Boleh terbatal. Ya?
Ataupun kita baca Al-Quran. Saya dah baca Al-Quran, kenal siapa? Ustazah apa yang begitu? Ustazah Asmah kan yang tak salah. Dia cakap kalau kita baca Al-Quran, dia cakap, saya dah baca Al-Quran sekian bang, abang belum ada baca lagi kan? Itu pun kita merasa diri kita lebih daripada dia. Kita tak tahu, mungkin ada amalan yang lain yang dia lebih hebat daripada kita. Jadi dengan ada ujub tu boleh terbatal amalan kita. Jadi ataupun barang sebagainya, maka membatalkan ia akan pahala solatnya itu. Dan kata Sayyid Abdul Qadir Al-Idrus rahimahullah ta'ala, kitabnya Darussamin yang tadi, walitasili hadzal qadri yakfil amal bi kitab Minhajul Abidin wa tafsilu hadzal ilmi laisa fardu ain. Okey. Maksudnya, dan untuk menghasilkan ilmu tasawuf yang kadar ini, maknanya yang selamat daripada rosak amal, selamat daripada terbatalnya amal, kata dia, iaitu kadar fardu ainnya, memadailah dengan mengamalkan perkara yang terdapat dalam kitab Minhajul Abidin. Minhajul Abidin. Hampir samalah dengan kitab yang ini juga kan. Sama kitab Minhajul Abidin ke kitab Bidayatul Hidayah. Jadi rahimahullah ta'ala, Minhajul Abidin Imam Al-Ghazali rahmatullah ta'ala, dan mengenai perceraian ilmu batin yang lebih daripada itu, bukanlah dari fardu ain lagi. Kalau lebih daripada itu, tidak fardu ain lagi. Jadi dengan belajar ini, alhamdulillah lah, kata dia, kita akan boleh menjadikan amalan kita itu terselamat daripada kerosakan, dan juga terselamat daripada terbatal pahala yang sudah kita buat, pahala yang sudah ada. Jadi itu dia mukaddimah dia. Itu mukaddimah dia tu. Dia sudah nyatakan ya. Jadi mengenai ilmu yang bermanfaat. Nanti kita akan pelajari apa kelebihan orang yang menuntut ilmu yang memberi manfaat ini. Kelebihannya tu nanti insya-Allah lah kita akan belajar. Tapi sekarang kita belajar mengenai ilmu yang bermanfaat ini. Jadi sekarang dah 10.25. 10.25. Ada yang nak bertanya tak?